dan salam sejahtera anak murid cikgu. Okey, kita masih lagi bab empat hari ini ya. Matematik pengguna percukaian. Masih lagi tajuk percukaian. Standard pembelajaran kita ialah mengkaji, mentafsir dan membuat pengiraan yang melibatkan. Okey, boleh buka buku, buku teks muka surat. Okey, berapa ni? Muka surat seratus empat. Okey, tengok buku teks kamu, pasal satu empat. Bagaimanakah mengira cukai pendapatan? Macam mana nak kira? Cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh seseorang individu dapat dikira melalui proses pengiraan seperti carta alir yang berikut. Mesti kalau nak kira cukai pendapatan, kamu mesti ikut carta alir yang di bawah ni nanti aku tunjukkan. Okay, macam mana mau kira, macam mana nak hitung pendapatan bercukai? Apa-apa hal, apa-apa hal kamu kena kira dulu pendapatan bercukai baru kamu boleh kira cukai pendapatan. Okey macam mana nak kira pendapatan bercukai? Pendapatan bercukai lepas tu hitung cukai pendapatan. Ini ah, yang langkah kedua. Sebelum nak kira cukai kena kira dulu pendapatan cukai. Langkah kedua hitung cukai pendapatan. Langkah ketiga tolak ribet cukai. Nanti kita tengok apa itu ribet cukai dan langkah keempat okey dapatlah cukai pendapatan yang perlu dibayar setelah melalui empat proses ini ya kalau nak kira mesti ikut carta alir ini baru kamu dapat kira ikut urutan mesti kira ikut urutan jangan tengah langgar okey pendapatan bercukai macam mana nak kira pendapatan bercukai okey cukai pendapatan individu yang perlu dibayar dikira berdasarkan pendapatan bercukai bukan dia punya pendapatan bersih atau pendapatan kasar dia dia mesti pendapatan bercukai pendapatan bercukai boleh diperolehi dengan menggunakan persamaan seperti di bawah okey daripada pendapatan asal kamu tu okey sebelum itu tengok tu. cukai pendapatan merupakan sejenis sejenis cukai progresif yang mana kadar cukai semakin tinggi apabila pendapatan semakin bertambah Okey, macam mana nak kira okay, pendapatan bercukai? Dia punya rumus. Pendapatan bercukai sama dengan jumlah pendapatan tahunan. Ini ha, ni yang tahunan punya, bukan yang bulan-bulan punya. Yang tahunan. Jumlah pendapatan tahunan tolak dengan pengecualian cukai, tolak dengan pelepasan cukai. Kita tengok apa itu pengecualian cukai, apa itu pelepasan cukai. Pertama, kita tengok dulu jumlah pendapatan tahunan. Jumlah pendapatan tahunan termasuk segala bentuk upah, gaji, bonus, dividen, faedah, sewa, royalti, premium dan sebagainya. Namun, tidak semua pendapatan yang diterima daripada majikan perlu dikenakan cukai. Contohnya, alam petrol atau perjalanan, subsidi-subsidi majikan seperti perumahan dan kenderaan, manfaat perubatan, alam bantuan sara hidup kola, kerain dan lain-lain. Okay. Seterusnya, apa itu pengecualian cukai? Pengecualian cukai merujuk kepada semua perbelanjaan peribadi dalam bentuk hadiah, derma, sumbangan kepada kerajaan atau pelbagai organisasi. Contohnya, perpustakaan negeri dan badan rawatan kesihatan. Perbelanjaan tersebut boleh dikecualikan cukai tetapi tertakluk kepada had tertentu. Pengecualian cukai ini bertujuan untuk meningkatkan perkembangan kebudayaan, kesenian dan juga memupuk masyarakat per kalau kita menderma pada anak yatim, bagi sumbangan berkeajaan, maka kita dapatlah pengecualian cukai. Seterusnya, pelepasan cukai. Okey, Pelepasan cukai merujuk kepada perkara atau perbelanjaan bagi kepentingan persendirian atau ahli-ahli keluarga yang tidak dikenakan cukai pendapatan, antaranya caruman kumpulan wang simpanan pekerja, KWSP, rawatan perubatan dan yuran pengajian. Jenis pelepasan cukai bergantung kepada dasar yang ditetapkan oleh kerajaan dan boleh berubah setiap tahun. Okay, itu pelepasan cukai. Apa beza pengecualian cukai dengan pelepasan cukai? Kalau kamu tengok beza dia. Kalau ini semua perbelanjaan peribadi yang dia bagi hadiah, dia yang bagi derma, dia yang bagi sumbangan. Kalau ini untuk kepentingan persendirian untuk ahli-ahli keluarga. Contohnya KWSP, Yuran, Rawatan Perubatan. Itu beza pengecualian dengan pelepasan cukai. Ya. Okey, cukai pendapatan. Selepas pendapatan bercukai diperolehi cukai pendapatan boleh ditentukan dengan merujuk jadual kadar cukai. Kadar cukai ditetapkan oleh kerajaan dan boleh berubah mengikut polisi kerajaan pada belanjawan tahunan. Jadual di bawah ialah kadar cukai pendapatan individu untuk tahun tasiran 2020. Okay, kita ada jadual macam ni. Kadar cukai pendapatan individu untuk tahun taksiran 2020. Ini ada dalam buku teks muka surat 105. Okey, banjaran pendapatan bercukai. Contohnya, kalau uh, dia punya pendapatan kosong hingga RM5,000. RM5,000 pertama, dia tak perlu bayar cukai. Uh, tiada cukai yang dikenakan. Begitulah, dia ada dia punya julat-julat dan banjaran. Kita panggil dia banjaran pendapatan bercukai. Uh, julat-julat dia lah. Berapa sekian-sekian, kena bayar berapa-berapa Berapa kadar pasudu, nanti kita tengok dalam soalan Okey, penting ini sebagai rujukan untuk kira cukai Ini namanya jadual kadar cukai Okey, ribet cukai Apa itu ribet cukai? Dia uh, berbeza dengan pengecualian cukai dan peraturan cukai Ribet cukai ini diberikan untuk mengurangkan cukai yang perlu dibayar Terdapat dua jenis ribet cukai iaitu Rebate cukai sebanyak RM400 akan diberikan kepada pembayar cukai sekiranya pendapatan bercukai tidak lebih daripada RM35,000 tertaluk kepada perubahan semasa. Maksudnya dia kena tolak RM400 lah kalau pendapatan dia kurang daripada RM35,000. Okay, uh, dia juga dikenakan rebate cukai jika bayar zakat. Ah, ha, bayar zakat atau fitrah oleh warga negara yang beragama Islam akan mendapat rebate cukai. Apa itu zakat? Zakat berarti bersih, suci atau berkat. Zakat bermaksud mengeluarkan sebahagian harta untuk diagihkan kepada golongan tertentu seperti fakir miskin mengikut syarat-syarat ter, tertentu itu terdapat ribet cukai. Maksudnya kita bayar cukai kurang lah kalau kita dapat ribet cukai. Okey, okay, kita tengok contoh satu. Encik Kairo memperolehi pendapatan sebanyak RM125,300 termasuk allowance. Dia beri bahawa Elon-elon dia ialah ini okay, 12,340 Dia adalah dikecualikan cukai Pada masa yang sama Dia memberi derma kepada perpustakaan Sebanyak RM2,000 Jumlah pelepasan pula ialah RM22,500 Hitung pendapatan bercukai So kita nak tahu dulu pendapatan tahunan dia Pendapatan tahunan dia ialah RM125,300 Kamu tolak dengan allowance Okay, Kenapa tolak dengan allow ni? Sebab dia adalah dijadikan cukai. So jumlah pendapatan tahunan ni dia akan dapat 112,960 uh, ringgit. Ini setahun lah, setahun bukan sebulan, setahun. So macam mana nak kira pendapatan bercukai? kita ada rumus dia. Jumlah pendapatan tahunan tolak pengecualian cukai tolak pelepasan cukai. Dia ada pengecualian cukai 2000 iaitu dia derma dan dia ada pelepasan cukai 22,500 ringgit. Okay, jadi dia berdapat apa? So pendapatan bercukai dia ialah 88,460 ringgit. Ini baru dia suruh kira pendapatan bercukai. Ya. Belum lagi dia suruh kira cukai. Okay, tengok contoh dua pula. Contoh dua dia kata Ashraf mempunyai pendapatan bercukai sebanyak. Okay, dia beritahu sudah pendapatan bercukai dia. Dia beritahu ini pendapatan berjukai sebanyak rm ringgit pada tahun 2020. Dia membayar zakat RM280. Zakat ni apa? Zakat ni ialah rebate. Ha, rebate pada tahun tersebut. Hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Asa pada tahun tersebut. Okey. Dia dah bagi dah. Asa ada pendapatan bercukai dia rm ringgit. Jadi kamu tak perlu kira lagi pendapatan bercukai tapi kamu kena tolak dulu dia kan. Okey, ini pendapatan cukai asraf RM47,531 terletak pada banjarat. Kena rujuk pada jadual. Jadual yang muka surat 105 tadi, iaitu jadual yang kadar cukai. So, dia punya uh, 40, dipencu, uh, pendapatan si asraf ini berada di mana? Di antara RM35,000 dan limu, hingga RM50,000 berada di antara ini. Okey, tengok sini kan buat ada macam ini. Lepas tu pengira macam mana nak kira? Kita kira dulu cukai dasar. Ini namanya cukai dasar. Cukai dasar ialah 35,000 yang pertama dia kena bayar 600. Okey. Lepas tu dia ada lebih lagi kan? Jadi uh, cukai kita panggil dia cukai atas baki. Yang lebih tu kita panggil cukai atas baki. Cukai atas baki kamu tolak lah. 47,500 tolak dengan 35,000 ni. Ha, uh, tolak dengan 35,000 ni kamu akan, lepas tu kamu kena darab dengan 8% sebab Um, 15 yang berikutnya kamu akan dapat 8, 8 uh, 15 15 ringgit 15 ribu ringgit berikutnya ada ada kadar dia kadar dia, kadir, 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 dia 8 Jadi jadi darab dengan 8 jadi dia kena bayar rm dua ringgit sen. Okey, ini yang cukai baki. Lepas tu kamu kena tambah lah. Cukai baki tambah dengan cukai dasar. Itu, eh, itu cukai yang dia kena bayar? Uh, belum, sebab dia ada rebate lagi dia ada rebate sebab dia bayar zakat RM280. So, dia akan dapat cukai pendapatan dia sama dengan tambah cukai dasar dengan cukai atas baki. Lepas tu, kamu tolak dengan rebate cukai. So, dia kena bayar RM1,322.48. Sen. Ini bukan bulan dibayar, dia kena bayar setahun. Itu dinamakan sebab tu cukai pendapatan ini kita kira setahun-tahun je. Tahunan saja, bukan bulan-bulan. Kan? Okey, tengok contoh tiga. Okey, sebelum tu tengok bulletin ilmiah dia. Bulletin ilmiah. Seorang individu tidak perlu membuat taksiran pada tahun pertama bekerja kerana dia tidak perlu membayar cukai pendapatan. Namun, dia dinasihatkan untuk mendaftarkan fail cukai pendapatan LHDN kerana dia mungkin akan mengalami peningkatan gaji pada tahun-tahun berikutnya. Tengok contoh yang ketiga. Contoh tiga, Encik Chan mempunyai jumlah pendapatan tahunan sebanyak RM52,770 pada tahun 2020. Beliau telah mendermakan RM300 kepada sebuah badan kebajikan yang diluluskan oleh kerajaan. Jadual di bawah menunjukkan pelepasan cukai yang, yang dituntutnya. Ha, ini ialah pelepasan cukai dia. So, cukai. So, hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Encik Chan bagi tahun tersebut dengan mengambil kira rebate cukai sekiranya layak. Okey, rebate cukai ini layak ke tidak? Kita tengok macam mana. Okay. Pendesain yang pertama, kena kira dulu pendapatan bercukai Pendapatan bercukai ialah jumlah pendapatan tolak pengecualian cukai, tolak pelepasan cukai. Ini rumus dia, rumus dia sama je ni. Ya. Macam yang cikgu dah terangkan mula-mula tadi. Jumlah pendapatan dia ialah RM52,770. Tolak dengan RM300. RM300 ni apa? Pengecualian cukai. Dia derma ni. Yang derma ni pengecualian cukai tolak RM300. Tolak lagi dengan jumlah pelepasan cukai. So, dia dapat RM31,970. Adakah dia layak mendapat rebat cukai ni? Adakah dia layak mendapat rebat cukai RM400? Layak. Kenapa dia layak? Sebab dia punya pendapatan bercukai kurang daripada RM35,000 maka dia layak mendapat rebat cukai. Okey. Jadi pendapatan bercukai Encik Chan RM31,970 terletak pada banjaran pendapatan bercukai seperti di bawah. Kena cari dulu cukai dia. Dia di antara mana? Dia di antara RM20,000 hingga RM35,000. Okay, so RM20,000 yang pertama ialah cukai dasar. Okay, ingat, yang ini namanya ini namanya cukai cukai dasar. RM150,000, RM20,000 yang pertama. Lepas tu dia ada lebih berapa ribu lagi? Jadi RM31,970 tolak dengan RM20,000 ni. Dia ada darab dengan 3% lah sebab... 15,000 berikutnya dia ada kadar peratus dia iaitu 3%. Jadi dia kena bayar RM359.10. Jadi kamu kena tambah lah ni. Ni cukai baki. Kena tambah dengan cukai dasar. Okey jadi. Rebate yang layak ialah RM400. So, cikgu cakap tadi. Dia layak mendapat rebate RM400. Sebab apa? Sebab pendapatan bercukai dia kurang daripada RM35,000. So cukai yang perlu dia bayar ialah. Cukai dasar tambah dengan cukai baki. Tolak dengan rebate. So dia kena bayar. rm ringgit 10 Sepuluh sen. Okey. Apakah potongan cukai bulanan PCB dan pengiraan yang terlibat? Kenapa wujudnya PCB ni? PCB ni wujud sebab kita bayar cukai tu setahun kan? Ada orang cukai dia sampai seribu lebih. Sampai dua ribu lebih kalau nak bayar sekaligus. Kadang-kadang tidak cukup duit. Jadi kita perlulah adalah ini. Potongan cukai bulanan ataupun PCB. Bayar bulan-bulan. Macam bayar kereta lah. Ansur-ansur. Okey. Potongan cukai bulanan. PCB ialah potongan pendapatan saraan pekerja untuk bayaran cukai pendapatan tahun bersama. Jumlah potongan berdasarkan jadual potongan cukai bulanan atau kaedah pengiraan berkofiter PCB. Yang disediakan oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri. Pembayar cukai perlu membuat perbandingan antara jumlah PCB yang telah dipotong dengan cukai yang perlu dibayar seperti yang tunjukkan di bawah. kenapa perlunya ini? Kerana okay, kadang-kadang cukai yang perlu dibayar kurang daripada, lebih daripada potongan cukai. Bulan-bulan kita potong-potong-potong gaji kan? Tapi cukai yang perlu dibayar adalah lebih. Maka bayaran cukai yang tidak cukup tu uh, perlu dijelaskan kepada LHDN, Lembaga Hasil Dalam Negeri. Manakala, kalau cukai yang perlu dibayar kurang daripada PCB, maka kita ada lebihan potongan. Jadi, uh, lebihan potongan PCB itu akan dipulangkan oleh LHDA ke dalam akaun bank pembayar cukai. Jangan risau, orang tak akan potong lebih dan tak akan ambil duit kita. Okey. contoh empat. Gaji tahunan Encik Lim ialah RM74,000 pada tahun 2020. Okey, kita tahu di sini mana dia pendapatan pendapatan bercukai dia. Okey, ni pendapatan tahunan, kan? 74,000. Dia menuntut pelepasan cukai sebanyak ah ha, nah kita jumpa dah pelepasan cukai sebanyak 9000 insurans hayat 7000 insurans perubatan 1325 lagi apa lagi ni ada lagi ah ha, ni rawatan untuk ibu dia 1250 dia juga telah menderma, ini pengecualian cukai, menderma seribu 1000 kepada pusat kebajikan yang diluluskan. Setiap bulan, gajinya dipotong sebanyak RM180 untuk potongan cukai bulanan, bulan, PCB. A. Hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar pada tahun berikut. B. Adakah Encik Lim perlu membayar bayaran, bayaran baki cukai pendapatan? Jelaskan jawapan anda. Kita tengok dulu. Okey. Untuk kira pendapatan bercukai, mesti guna rumus ini. Jumlah pendapatan tolak dengan pengecualian cukai dan tolak dengan pelepasan cukai. Jadi dia sudah bagi tahu di derma seribu, seribu itu pengecualian cukai dan KWSP dia semua tu itu ialah pelepasan cukai bila tolak dia akan dapat ini 54,425. Lepas tu rujuk jadual, always rujuk jadual. Pendapatan bercukai Encik Lim kita tahu sudah RM54,425. Terletak pada banjaran pendapatan bercukai seperti di bawah. Dia letak di antara ini. So, kita kena kira dulu cukai dasar. Apa-apa hal? Kira dulu cukai dasar. Ini cukai dasar. Cukai dasar ialah RM1,800. Lepas tu kira cukai baki tolak dengan RM50,000. Uh, Kamu akan dapat dalam 14% sebab dia punya kadar 14%. So, makan mak dapat 6.19 ringgit 50 sen. Ada rebate dia layak? Adakah rebate dia layak? Dia tak layak dapat rebate sebab pendapat, uh, pendapatan bercukai dia lebih daripada 35 ribu. Okay, cukai pendapatan yang dia perlu bayar, cukai um, dasar tambah dengan cukai cukai dasar tambah dengan cukai baki. Tiada rebate nak payah tolak. Okay. So, dia kena bayar RM2,490.50. Kalau nak bayar dalam sum terus ini, susah kan ada orang duit kan, jadi ada nak guna untuk benda lain. Jadi itulah wujudnya PCB. Jadi macam berapakah jumlah PCB yang dia perlu bayar jika juga pendapatan dia ialah RM2,495.50. So jumlah PCB, okay, dia bayar bulan-bulan RM180 kan tadi. Dipotong PCB dia. Jadi darab dengan 12, darab dengan setahun. Darab dengan setahun dapat RM2,160. Bila bandingkan dengan in, dia punya cukai pendapatan, mana yang lebih? Cukai dia lebih kan? Sebenarnya dia, ada, dia terkurang bayar lah. Dia terkurang bayar sebab cukai yang perlu dibayar lebih daripada PCB. Jadi, bayaran cukai itu tidak mencukupi. Maksudnya, bayaran cukai tidak mencukupi ialah RM259.50. Tolak. Tolak lah. Tolak dengan PCB. Jadi Encik Lim perlu, perlu membuat bayaran sebanyak 259.5% kepada LHDN kerana jumlah PCB yang dipotong tidak mencukupi untuk cukai pendapatan yang perlu dibayarnya. Okey, itu cara kira. Okey, terus. Okey, apakah taksir cukai bersama dan taksiran cukai berasingan serta pengiraan yang terlibat? Okey, kita ada ini khas untuk individu yang dah berkahwin saja ya, yang, yang dah berkahwin. Sistem taksiran cukai pendapatan membenarkan taksiran dibuat mengikut satu daripada jenis taksiran dia. Dia ada dua jenis. Yang pertama ialah taksiran cukai bersama, yang kedua ialah taksiran cukai berasingan. Taksiran yang dikeluarkan oleh suami isteri, pendapatan isteri atau suami akan dijumlahkan dengan pendapatan suami atau isteri semasa membuat taksiran. Kalau berasingan, bukan sebab dia bercerai ya, sebab ini dia berasing-asing, dia kira cukai asing-asing. Suami dan isteri masing-masing membuat tersiran secara berasingan. Okey, syarat-syarat membuat syarat-syarat membuat tersiran cukai bersama, suami dan isteri perlu tinggal bersama. Ha? mesti tinggal bersama, kalau tidak tidak boleh. Mempunyai jumlah pendapatan untuk diagregatkan di dengan jumlah pendapatan suami isteri. Suami isteri yang memberi taksir bersama masih warga negara Malaysia juga tidak bermastautin. Hanya boleh dia buat dengan seorang isteri sahaja. Kalau kahwin dua tiga tiada ya. Seorang isteri sahaja. Okey, secara umumnya sekiranya kedua-dua suami isteri ini mempunyai pendapatan berasingan, taksiran cukai bersama boleh menyebabkan jumlah pelepasan menjadi berkurang. Hal ini kerana kebanyakan pelepasan mempunyai had tuntutan dia tanpa mengambil kira sama ada taksiran cukai bersama atau berasingan. Hal ini boleh menyebabkan pembayaran cukai meningkat dengan banyak sekali. Kita tengok apa beza bersama dan uh, berasingan. Okay, contoh ni ada di muka 109. Contoh 5. Pada tahun 2020, Encik Raja dan isinya mendapat gaji tahunan sebanyak RM53,000 dan RM57,000. Mereka masing-masing telah mendermakan RM500. Masing-masing Seorang RM500. Jadi kalau RM2,000 ya kepada badan kebajikan yang diluluskan oleh kerajaan pada tahun tersebut. Berikut ialah pelepasan yang hendak dituntut oleh Encik Rajan dan isinya. Ini Encik Rajan, individu, gaya hidup, insurans hayat, insurans perubatan, ini pelepasan cukai ya. Yang di derma tu ialah pengecualian cukai, yang ini ialah pelepasan cukai. Di pun sama, Hitung jumlah cukai pendapatan Encik Rajan dan isinya dengan menggunakan cara, cara taksiran cukai bersama dan taksiran cukai berasingan. Dia kira dua-dua. Kita nak tengok sebab dia nak perbandingan antara taksiran cukai bersama dan taksiran cukai berasingan. Yang manakah lebih sesuai digunakan oleh Encik Rajan dan isinya jelaskan jawapan anda. Okay, kita kira dulu. Okey, ini dalam buku teks buka surat 110. Okey, dia kira dulu yang kita kira dulu taksiran cukai bersama. Okey, kalau bersama kena tambahlah jumlah pendapatan dia. Dia akan dapat rm ringgit. Okey, jumlah pengacara di derma seorang RM500 kan? Jadi RM1,000. Pelepasan individu RM9,000. Walaupun seorang RM9,000 tapi dia tetap kira RM9,000. Dia tidak boleh campur. Bila kita tengok tadi um, soalan dia, Encik Rajan, Rajan 9,000, isu dia 9,000 kan Tapi 9,000 je yang dikenakan, itu had dia Okey, gaya hidup Tengok gaya hidup had pun 2,500 Bila kita tengok jadual itu Gaya hidup uh, Encik Rajan 2,500 Gaya hidup isteri dia 2,700 Bila tambah, lebih kan daripada 2,500 Tapi dia tetap kira 2,500 Insurans hayat pun sama Had sampai 7,000 saja. Jadi dia kira sampai 7,000 sahajalah Walaupun bila tambah 5,830 dengan 6,000 tu dia akan jadi banyak. Dia lebih daripada RM7,000 tapi had dia cuma RM7,000. Okay, insurans perubatan, had dia sampai RM3,000 je. Uh, ha, jadi, dia kena letak RM3,000 je lah. Tidak. Yang lebihnya tak boleh kira sudah. Okay, jadi, pendapatan bercukai dia, tolaklah ha, tolak lah. Ha, pendapatan, pendapatan tolak semua ni. Kita akan dapat RM87,500. Jadi, lepas tu kamu kira cukai dasar, rujuk kepada jadual, jadual kadar cukai tu. Okay, cukai cukup dasar dia dapat 4600. Dan baki dia yang uh, ini cukai atas baki 675. Lepas tu rebate tiada kan? Tiada rebate sebab gaji dia pendapatan pencukai dia melebihi 35000 tiada rebate dan zakat pun tiada lancar ajan tak bayar zakat ni. Cik kan bukan bukan muslim mungkin. Okey, lepas tu cukai pendapatan yang boleh dibayar ialah 8275 ringgit. Tambah cukai dasar tambah dengan cukai baki. Okey, sekarang kita tengok pula kalau dia buat taksiran cukai berasingan. Kalau berasingan dia kira satu-satu, sama juga langkah dia, cuma dia kira satu-satu. Okey, dia masuk satu-satu, kira satu-satu. Cuma yang ini kan, kenapa dia 2,500 sejak kan hidup dia, tapi kalau dalam jadual tu 2,700. Sebab had dia sampai 2,500 sejak, jadi dia kira sampai 2,500 sahaja. Okey, ini pun sama. Okey, masukkan apa sahaja kamu kira dia punya cukai dasar. Macam ni nak kira cukai dasar ini berpandukan jadual kadar cukai. Lepas tu, ada ribet tak? Nah, tengok ada ribet tak? Kalau encik, encik, suami, encik raja ni ada ribet kan? Sebab pendapatan bercukai dia. Mana pendapatan bercukai dia? Pendapatan bercukai dia kurang daripada RM35,000. Kurang. So, dia akan dapat ribet RM400. Okey, isteri dia tak dapat. Lepas tu kira cukai dia. Cukai dasar tambah dengan cukai baki tolak dengan rebate. Dapat RM125.60. Manakala encik Isterinya pula encik isteri. Isterinya pula dapat uh, cukai dasar tambah dengan cukai atas baki. Tapi dia tiada apa? Rebate sebab gaji dia lebih daripada RM35,000 lebih. So dapat RM714. Jadi oh, orang yang orang kena bayar ialah RM8,400. Sorry. 840. Jadi bila kita bandingkan antara dua ini, okey mana yang lebih baik kamu rasa? Berasingan ke bersama? Okey, jadi taksiran cukai berasingan lebih sesuai digunakan kerana cukai pendapatan yang boleh dibayar jauh lebih jauh lebih rendah. Ini kita punya um, alasan kita kenapa cukai taksiran berasingan itu lebih lebih sesuai. Okey, tips bestari. Walaupun taksiran dibuat bersama, hak tuntutan pepesan tetap dikira sekali sahaja. Ya, yang hak tuntutan ni sekali jadi kira. Dia tidak kira dua kali. Kecuali kita buat ber berasingan. Okey. Okey, dah siap dah. Sampai situ saja. Terima kasih dan jumpa lagi. Assalamualaikum.